Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel CJJFX, channel yang beranalisa untuk forex trader. Apa kabar semua? Semoga anda semua dalam keadaan sehat sejahtera. Jadi hari ini hari Sabtu guys. Jadi macam biasa kita akan buat analisis untuk mingguan, untuk minggu hadapan. Jadi kita akan buat analisa untuk pair GBP USD, iaitu pair favorite kita. Jadi mari kita lihat apa yang berlaku pada minggu lepas ya. Minggu lepas kita buka weekly dahulu. Kelihatannya di weekly ini CS lambat penurunan ya guys. Dia lebih kepada penurunan lah. Dia open kat sini dan dia turun, tapi dia naik balik dan close di sini. Nampaknya kelihatan seller telah wujud lah pada minggu lepas. Ada banyak seller pada minggu lepas. Sebab itu CS weekly ini close sebagai bearish. Jadi petanda untuk turun itu sudah wujud. Memang ada wujud, tetapi adakah dia akan turun lagi, itu kita tidak berapa pasti. Nampak gayanya CS sekarang berada dalam ranging di area sini saja. Ranging dia berada di area sini, sini dan juga sinilah. Yang saya nampak di area sinilah dia punya ranging ya. Dia pantul bawah, pantul atas, pantul bawah, pantul atas, pantul bawah. Dia ranging, masih ranging di sini. Jadi potensi dia mungkin dia boleh naik ke atas, ke sini dia pergi cari level ini. Seperti kita punya analisis untuk monthly, ataupun dia pergi ke bawah lah. Di sinilah area sini je yang ada lah. Tetapi di area bawah ni memang ada banyak rintangan yang perlu dia hadapi sebelum dia dapat memecah. Kalau dia dapat break garisan ini, maka dia akan turun bawah lah. Dia akan turun bawah lagi Jadi itu dekat weekly. Tapi jangkaan kita adalah saya rasa ini nampak gayanya kat tengah-tengah kat tengah. Kalau dia kat bawah kat sini tadi, mungkin cantik lah untuk kita buy untuk naik ke atas. Okey. Sini pula mungkin kita cari, entahlah, saya tengok macam dah ada setup buy di TF yang kecil, iaitu kalau kita tengok pada H1. Jadi jangkaan kita kalau kita nak buy tu, mungkin jangkaan kita dia nak pergi ke sini lah, ke sini garisan ini. Okey. Jadi ada dalam berapa pip lagi? 420 pip lagi Okey, baik. Jadi saya nampak dia macam nak naik je ni. Dia macam nak naik lah di mana kalau kita tengok pada TFH1, kalau kita tengok, saya telah buatkan trend line dekat sini. Ini kira macam trend line maut lah trend line maut. Dia telah pun break out. Apabila dia break out tu, maksudnya dia nak naik lah. Dan kebetulan pada minggu lepas dia ada naik, membuat kenaikan dan saya jangkakan dekat sini hari tu, dekat area sini lah kita buy. Tapi saya dah bagi tahu juga dia akan turun bawah lagi, dan betul-betul dia turun bawah lagi dan kita buy sampai ke area sini. Tak sangka pula dia sampai ke atas ni. Tapi kelihatannya trend line ini telah pun di break out. Jadi jangkaan saya dia akan buat penurunan di area sini dan akan naik semula lah. Jadi zone yang menarik yang saya jangkakan untuk kita buy paling cantik memang bawah ni lah. Bawah ni lah paling cantik paling cantik untuk entry buy di area bawah ini dan sampai ke atas. Dekat sini tak berapa menarik sangat lah, sebab dia nampak kelihatan macam di tengah-tengah di tengah-tengah sangat. Tapi boleh juga kalau dia masuk dekat sini, kita boleh cuba untuk buy. Kita boleh cuba untuk buy di area sini dan naik ke atas semula. Jangkaan awal, okey, mungkin untuk intraday boleh sampai ke sini. Sebab kalau dia
breakout garisan ni, di breakout garisan ni maksudnya dia nak naik atas lagi. Dia nak naik atas lagi kat mana tu? Tu kita punya garisan untuk weekly, untuk weekly di area sini. Kat sini atas ni kita boleh mencari sell yang cantik lah. Kita carilah sell yang cantik, iaitu mungkin kita akan masuk di sini. Tapi ni untuk intraday je lah ya. Intraday maksud dia kita tak adalah hold sampai seminggu 2 minggu. Jadi kita mungkin boleh, kalau kita buy kita boleh hold sampai atas tu, tapi dengan syarat sampai atas sana dengan syarat garisan ni dipecah. Lepas tu dia naik, dia pecah lagi sampai ke atas ni. Kat sini jangan cari buy, kat sini kita cari sell. Tapi memang ada possible dia naik lagi. Okey. Walaupun dia naik lagi, lepas tu kita jangan bagi saya tak berbaloi lah untuk buy di area atas ni. Adalah lebih baik untuk kita mencari sell ya. Untuk mencari sell. Okey, jadi kita target untuk buy, mungkin buy di area bawah ini. Tapi kita kena selarikan dengan kita punya market lah. Tengoklah US dollar macam mana keadaan dia. Nampaknya US dollar ni kelihatannya macam nak turun lagi Nampak kelihatannya macam nak turun lagi. Okey. Walaupun di sini kita ada trend line untuk US dollar, jadi saya jangkakan US dollar akan membuat penurunan lagi. Jadi kalau dia turun lagi, maksudnya betul lah kita buy untuk GU tadi. Sini dia punya level Sini dia punya level untuk kita perhatikan. Okey. Tengoklah, jenguk-jenguklah US dollar ni sambil-sambil. Ini kita namakan sebagai timing dia, timing. Jadi kalau US dollar naik sampai ke sini, kat sini barulah cantik untuk kita cari buy GU, ataupun dia naik lagi sampai area atas ni sampai area atas ni. Kalau dia sampai area atas ni, memang sedap lah. Ini timing yang paling terbaik lah untuk kita buy GBP USD. Kalau US dollar ni sampai ke sini kelihatannya GU ni nampak macam nak turun lagi lah. Mungkin dia akan ambil kat sini untuk turun bila dia masuk sini, masa ni dia paling sesuai untuk kita buy GU, sebab US dollar menurun. Okey. Bila dia turun pula nanti sampai sini, kalau US dollar ni sampai ke area sini, masa ni lah paling sesuai untuk kita sell pula GU untuk kita sell. Okey. Jadi kena pandai timing, kena tengok, kena jeling-jeling juga US dollar ni supaya kita menjadi lebih yakin untuk melakukan entry jadi macam US dollar ni memang dia kena break out garisan ni lah, bagi menunjukkan bahawa memang US dollar dalam keadaan lemah. Okey, kalau dia break out garisan ni, nampaklah, memang jelas lah yang US dollar tengah lemah. Memang itulah masa paling sesuai untuk kita entry buy GBP USD tadi sebab saya tengok memang keadaan dia macam dia memang nak melemah lagi lah. Sebab itulah kita kena pandai timing mungkin dekat area sini, mungkin dekat area sini. Sambil kalau contohlah GU turun sampai ke sini, tengok masa ni kita tengoklah US dollar kat mana level dia. Kalau level dia ngam, maksudnya level memang level untuk dia boleh membuat penurunan, jadi itu masa paling sesuai. Sambil-sambil itu tengok macam saham saham terutamanya saham untuk FTSE, macam mana keadaan dia, dalam keadaan naik ke dalam keadaan menurun. Sebab semua ini dia saling berkait rapat dalam pergerakan GBP USD ni tadi saya dah ajar kepada kita punya grup-grup, dalam grup saya sendiri saya dah ajar macam mana kita nak baca indeks
macam supaya kita menjadi lebih yakin nak entry GU ni. Bukan kita nak sebarang-sebarang je. Oh, sampai level ni kita buy, sampai level ni kita sell. Tak. Kita kena tengok sekurang-kurangnya supaya kita menjadi lebih yakin lagi. Okey. Jadi begitulah jangkaan saya untuk GBP USD. Untuk GBP USD saya jangkakan dekat sini lah. Paling cantik memang dekat sini. Untuk kita entry buy paling cantik. Tapi kat area sini pun boleh. Boleh. Korang boleh try masuk untuk buy. Okey, begitulah jangkaan saya untuk GBP USD. Jadi saya jangkakan dia akan membuat kenaikan lagi. Tinggi mana dia naik, wallahualam, kita tak tahu. Mungkin dia nak pergi weekly ke atas tadi. Weekly ke atas tadi kat mana sebenarnya? Mana weekly betul ke? Jom tengok 27883. Maksudnya memang lebih atas lagi, lebih atas lagi. Sini dia punya garisan untuk membuktikan bahawa GBP USD ni akan naik lagi. Bagi intraday, kalau dah dia naik atas ni, kalau dapat sabar tunggu ke atas ni lah untuk sell. Ke atas ni balum lah. Korang nak balum berapa juta lot ke apa ke, masa ni lah balum kau-kau untuk sell GU ni. MC sekali tak apa, cuba lagi sekali. MC 2 kali tak apa, balon lagi sekali. MC 3 kali, balon lagi, sampailah anda profit. Sebab mungkin sekali balon tu korang boleh dapat mungkin 500% ke, 600% ke, 700% ke, macam tu lah Sebab konsep dalam forex ni dia mudah je. Kalau dia tak naik, dia turun, itu je Kalau dia boleh MC kan akaun anda 100 USD, anda pun boleh profit 100 USD. Itu je dia punya logik akal dia okay. Jadi semoga bermanfaat. Jadi kita jangkakan GU ni akan naik. Saya rasa GU ni untuk sementara dia akan naik. Untuk sementara lah memang dia naik. Untuk dia naik tinggi terus tu, itu wallahualam. Jadi saya akan ulas lagi nanti, mungkin di video akan datang, di mana kita akan melihat apa news-news penting ke, data-data penting yang bakal keluar, apa yang kita perlu lihat untuk kita membuat entry nanti. Nanti saya akan bagi jangkaan bagaimana. Saya akan ajar bagaimana nak jadi seorang ahli nujum, ahli nujum dalam forex ni. Okey. Jadi sampai di sini dulu kita punya analisa untuk GBP USD. Semoga bermanfaat. Semoga anda semua berada dalam sihat, sejahtera, mendapat profit yang baik. Semoga semua orang berjaya di dunia dan di akhirat. Jadi sampai di sini dulu. Saya si JJFX mengundur diri. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.